Kenyataan Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok berkaitan pensijilan halal adalah sekadar menyuarakan kebimbangan pengundi di kawasannya. Setiausaha Agong DAP Anthony Lok berkata, sebagai Ahli Parlimen, Teresa mempunyai tanggungjawab menyatakan pandangan mewakili rakyat di kawasan beliau. Tambahan menurutnya, apabila cadangan berkenaan dilihat boleh mencetuskan kebimbangan terutamanya kepada pengusaha restoran bukan Islam. Anthony berharap kenyataan yang dikeluarkan Teresa yang juga naib pengerusi DAP tidak dipolemikkan. Beliau yang juga Menteri Pengangkutan berkata apa sahaja dasar dan keputusan melibatkan rakyat akan dibincangkan di peringkat Kabinet. Kemarin Teresa dilaporkan berkata pelaksanaan pensijilan halal seharusnya bersifat sukarela bagi membolehkan pengusaha membuat keputusan berdasarkan permintaan pasaran bukan secara paksa. Menurutnya, cadangan mewajibkan restoran dan syarikat makanan memiliki sijil halal hanya akan menambah kesukaran operasi perniagaan dan beban kepada perniagaan kecil. Terdahulu, sebuah portal dalam talian memetik Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Muhammad Naim Mokhtar berkata, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia mempertimbangkan cadangan mewajibkan pensijilan halal bagi restoran dan syarikat makanan yang tidak menyediakan hidangan daging babi dan alkohol.